collab dengan dia, tapi kita tak nak tahu pun dia ada masalah apa. Eh, ya, ya, ya. Dia cakap, apa tadi ayat dia? Aku dah lupa dah ayat dia apa. Cakap. Waalaikumsalam Kak Zuli. Minta maaf, saya masih tak sihat. InsyaAllah kita boleh collab selepas saya sihat sepenuhnya. InsyaAllah saya kita boleh collab selepas saya sihat sepenuhnya. Dah, get well soon, darling. Bangkit. Jangan sedih lama-lama sebab ramai yang sayang awak. Happynya dapat orang sayang. Bagilah dia masa. Bagi dia ruang lah, tak apalah. Biar dia rehat dulu. Panjang lagi masa. Masa panjang lagi. Bagi dia masa. Kita tak boleh push-push dia. Bagi dia rehat. Saya pun tak kesempatan. Nak kenal. Thank you. Jom, jom, jom. Mari, mari. Jom, jom. Okay. Buat ini. Korang sambung tau. Dah, ramai saya Mimi cakap dengan dia. Ramai saya Mimi. Kita yang baru kenal dia pun, kita baca benda positif ni, kita boleh rasa ramai orang sayang dia sebab dia baik. Orang baik, ramai sayang. Ha. Ramai sayang dia. Senang cerita, haters. Dengar sini. Dengar sini kakak nak cakap. Haters saya ke? Haters dia ke? Haters Mimi ke? Mari sini nak cakap sikit. Awak tak suka dekat kita, ingat kita suka kat awak ke? Kalau awak tak suka kat kita, janganlah tengok pasal kita. Betul. Kalau awak tak suka pasal kita, tak payahlah ambil tahu pasal kita. Kita tak pasal mata. Ha, kita tak pasal pun awak suka sabar, kita. Sabar. Yang mana tak suka kat Mimi tu cakap macam tu kat dia. Kau tak suka kat Mimi? Ingat Mimi suka kau ke? Tengok mata Zulian dah terkeluar dah. Kau benci kat Mimi? Ingat Mimi suka kau ke? Tak ada. Kau nak bagi tahu kau tak suka dia mahal. Keluar dah mata Zulian. Dia bukannya kena kau. Eh, Mimi tu tak kena kau lah. Yang kau sibuk-sibuk nak bagi tahu orang kau tak suka Mimi tu kenapa? Betul tak? Kau tak suka kau diam je lah. Yang kau pergi tengok apa? Yang kau pergi komen-komen buat apa? Kau tak suka, kau tak payah ambil tahu. Jangan marah-marah. Kau boleh suat. Apalah? Haa, ramai orang sayang. Kalau orang tak suka kita adik-adik, dengarlah akak cakap. Kalau orang tu cakap, eh, aku tak sukalah dekat, contoh, siapa nama kau mesti aku bagi contoh, aku tak sukalah kat Yaya tu. Yaya jawab macam ni je, Yaya. Kau ingat aku suka kau ke? Betul tak? Suka tak suka. Ya, aku tak suka lah Zulin tu. Aku tak minat dia. Kau ingat aku minat kau ke? Betul. Aku kenal kau pun tak? Cakap je macam tu kan? Jadi, bila kita dah syuh orang yang tak suka kita, bila orang yang tak suka kita pun dah jauh daripada kita, so kita boleh kontrol kita punya circle. Semua orang yang sayang kita jadi dengan kita. So, lantak kau. Tak suka aku sudah. Haa, cerita. Kan? Okay. Jaget gogek tu apa? Oh, hey, okay. Mari. Boleh. Ni orang Kelantan yang datang sini tau. Siapa sini? Tak ada orang Kelantan ke? Tahu. Sini tak ada orang Kelantan? Yo, kita pun banyak haters. Ramai orang tak suka kita. Tapi kita cakap macam tu je. Kau tak suka aku, tak apalah. Tak payahlah bagi tahu aku. Aku bukan kenal kau pun. Kau tak suka aku, tak apalah. Aku bukan ni suka kau pun. Aku kenal kau pun tak. Ya. Kenapa kau nak beritahu aku? Marilah orang Kelantan. Zulin dekat Lotus Kelantan. Dah. Saya pening-pening bala. Biarlah aku nak cakap apa kan? Apalah. Alah. Kalau Mimi tu kena kecam aku ni lagilah. Macam-macam orang cakap. Lantak anggolah. Kau cakap lah apa-apa pun. Bukannya kau bayar bil elektrik aku pun. Susah seorang-seorang juga. Betul tak? Lantang kau lah. Biarlah kau. Dah. Okay.
Saya nak pergi buat kerja jap korang. Baik, okay, insyaAllah Sam. InsyaAllah Mimi dah reply saya. Dia kata insyaAllah dia dah sihat nanti. Kita boleh collaborate, dia cakap. So bagi dia ruang. Semoga dia sihat. Cepat-cepat bangkit daripada segala kesakitan, kesedihan yang dia alami. Buang yang keruh, ambil yang jenis. Bangkit jadi orang baru. Doakan yang baik-baik. Stay positif. Ramai orang sayang. Orang tak suka kita? Lantang kau. Ah, hashtag dia, orang tak suka kita, kita pun tak suka dia. Hashtag ramai orang sayang. Ingat hashtag tau. Orang tak suka kita, kita pun tak suka dia. Hashtag ramai lagi sayang. Okay, dah. Baik korang. Tadi ada yang tanya Zulin kat mana tu? Zulin dekat Lotus Kota Baru Kelantan. Mari Zulin jumpa Zulin dah. Okey Kelantan mari jumpa Zulin. Zulin nak buat kening orang ni. Siapa nak buat kening pacak ni mari Zulin buat free je. Free je tau. Percuma buat je. Kening percuma je. Ha? Yang mana baru masuk tu? Tak boleh ulang. Jangan eh. Jangan eh. Nak cakap dengan Izu ke? Borak dengan Izu lah. Izu sama borak. Borak dengan Izu. Ha. Borak dengan Izu boleh? Zulin, Zulin nak make up sekejap. Nak make up. Orang tunggu Zulin make up. Kena tengok Zulin buat kening. Asal muka aku macam ni? Apa kau punya handphone ni? Izu buka pakai kuning. Orang nak beli. Izu buka pakai kuning. Ha, buka pakai kuning. Okay. Okay, sekarang kita mau buka pakai kuning. Sampai jauh. Tak ada. Ada. Jauh. Cakap dulu Izu. Okay, korang nak beli produk Zulin tak? Okay, tunjuk dulu lah. Nak tengok. Okay, kita tengok Zulin buat kening. Tapi kita sekali buka beg kuning. So, korang cepat tap. Selagi ada. Tak apa, kita tak end tau.